Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ese pelur penyidik kanan Institut Alam dan Tamadun Melayu. Hari ini ke kawasan pantai. Ya, di depan saya ini tuan-tuan dan puan-puan ialah makam Datuk Alun Tujuh yang asalnya daripada Jelebu. Orang yang membuka pantai ini tuan-tuan dan puan-puan, yang membuka pantai. Kampung. Dan inilah makam tuan-tuan dan puan-puan. Saudara kita adalah keturunan Ngajo, daripada Jelebu yang buka kawasan pantai. Kenapa dinamakan pantai? Sebab kalau kita tengok kawasan pantai ini, kebanyakannya adalah berpasir. Pasir macam pantai. Dan kalau kita soluk pantai itu, sejuk keadaan ini. Kalau kita letakkan air oren apa tu? Oren bodoh namanya, kalau kata orang pilah, letakkan dalam pasir itu, dia akan jadi sejuk. Dan inilah, kawasan pantai ini adalah salah satu musim yang ada di Sungai Ujung. Sebab Sungai Ujung ni dibuka abad yang keempat boleh. Abad keempat boleh. Dan 1760 di bawah Johor, tuan-tuan dan puan, di bawah Johor. Dan pantai ini adalah salah satu daripada kawasan ni. Ya, salah satu daripada kawasan ni. Dan ini satu kawasan yang cukup menarik. Ya, dan di sinilah tempat duduk ramai pemimpin-pemimpin yang ada kaitan dengan luak Sungai Ujung, tuan-tuan dan puan. Dan inilah contoh pembuka pantai ini, tuan-tuan dan puan. Kampung pantai ini, Datuk Alun Tujuh. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan lupa like, share dan subscribe Raja Terombo Official. Dan tuan-tuan dan puan boleh fahami dan hayati, makam ni letak air di tepi jalan, masih dijaga oleh anak cucu cicit ni. Terima kasih kepada anak cucu cicit ni kerana membenarkan saya datang sini membuat rakaman. Sekian, terima kasih.